The Ultimate Grocery List in Bahasa Indonesia. Daftar belanjaan makanan lengkap dalam bahasa Indonesia. Fruit. Buah. Buah. Vegetables. Sayuran. Sayuran. Candied fruit. Manisan. Manisan. Bread. Roti. Roti. Cake. Kue. Kue. Chicken. Ayam. Ayam. Beef. Sapi. Sapi. Pork. Babi. Babi. Lamb. Kambing. Kambing. Meat. Daging. Daging. Fish. Ikan. Ikan. Seafood. Makanan laut. Makanan laut. Cheese. Keju. Keju. Milk. Susu. Susu. Rice. Nasi. Nasi. Ketchup. Saus tomat. Saus tomat. Chili sauce. Sambal. Sambal. Sugar. Gula. Gula. Salt. Garam. Garam. Pepper. Lada. Lada. Candy. Permen. Permen. Ice cream. Es krim. Es krim. Cooking oil. Minyak goreng. Minyak goreng. Frozen food. Makanan beku. Makanan beku. Canned food. Makanan kaleng. Makanan kaleng. Shrimp. Udang. Udang. Crab. Kepiting. Kepiting.